Kita jemput ini tadi. Oke. Oke. A blok E lawan blok B. Udah A blok E lawan blok B. Laki susul O. Blok E lawan blok B. Blok E dai. Blok E. Oke, sore-sore. Ah, kasih. Blok B lawan blok G, una. Sore-sore, ya, kasih. Sedia tuan, jendah, sedia. Jendara pencet talik 10 menit tuan, tak jam ini pemenang. Blok B lawan blok G. Blok B, ya? Blok B lawan blok G, tusulong, laki tusulong. G kepala tusulong. Blok E, blok B lawan blok D.